Assalamualaikum, hai semua, selamat datang di channel ini. Hari ini aku mau membuat satu video tentang 10 orang sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang dijamin masuk surga. Siapakah mereka dan apakah keutamaannya? Yuk mari kita simak videonya sampai selesai. Sahabat yang pertama adalah Abu Bakar Asy-Siddiq radhiyallahu anhu. Apa saja keutamaan beliau? Pertama, beliau adalah manusia terbaik setelah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sejak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masih hidup. Kedua, Abu Bakar selalu menjadi orang kedua setelah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada kesempatan-kesempatan khusus. Ketiga, Abu Bakar adalah orang yang paling dicintai oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Keempat, Abu Bakar adalah orang yang paling bersemangat dalam beramal. Kelima, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah menjamin ketangguhan iman Abu Bakar. Keenam, Abu Bakar radhiyallahu anhu memiliki sifat lemah lembut dan pemaaf. Ketujuh, terdapat banyak isyarat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk memberikan kekhalifahan kepada Abu Bakar. Sahabat yang kedua adalah Umar bin Khattab. Apa saja keutamaan beliau? Yang pertama, beliau adalah penduduk syurga yang berjalan di muka bumi. Kedua, mulianya Islam dengan perantara Umar. Yang ketiga, kesaksian Ali bin Abi Thalib tentang Umar bin Khattab melalui perkataannya ketika memuji dan mendoakan Umar. Engkau tidak pernah meninggalkan seseorang yang dapat menyamai dirimu dan apa yang telah engkau lakukan. Aku berharap bisa menjadi sepertimu tatkala menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demi Allah, aku sangat yakin bahwa Allah akan mengumpulkanmu bersama dua orang sahabatmu, yaitu Rasulullah dan Abu Bakar. Yang keempat, Umar adalah seorang yang mendapat ilham. Yang kelima, beliau adalah sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang paling berwibawa. Sahabat selanjutnya adalah Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Apa saja keutamaan beliau? Yang pertama, beliau adalah penduduk syurga yang hidup di bumi. Yang kedua, beliau memiliki kedudukan yang lebih dibanding umat Islam lainnya. Yang ketiga, beliau itu adalah pria pemalu. Sahabat yang selanjutnya adalah Ali bin Abi Thalib. Apa saja keutamaan beliau? Yang pertama, Ali termasuk orang yang dijamin masuk syurga. Yang kedua, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengumumkan di khalayak bahwa Allah dan Rasul-Nya mencintai Ali. Yang ketiga, kedudukan Ali di sisi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sahabat yang selanjutnya adalah Thalha bin Ubaidillah. Apa saja keutamaan beliau? Yang pertama, beliau termasuk generasi pendahulu yang masuk Islam. Juga termasuk dari orang yang mendapatkan hidayah lewat Abu Bakar Asy-Siddiq. Yang kedua, Thalha tidak mengikuti perang Badar karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengutusnya bersama Sa'id bin Zaid untuk menelisik berita rombongan kaum musyrik. Namun, Thalha dan Sa'id bin Zaid tetap diberikan ghanimah dan upah. Yang ketiga, Thalha yang melindungi Rasulullah dalam perang Uhud. Ia menangkis anak panah yang melesak ke arah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam hingga jari beliau terluka. Yang keempat, Thalha disanjung karena kebaikan hati dan sedekah beliau.
Pada perang Uhud, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebut Tolha dengan sebutan Tolha al-Khair atau orang yang baik hati. Dalam perang Zul Ashirah, ia disebut Tolha al-Faid, orang yang melimpah pemberiannya. Dalam perang Khaybar, beliau menyebutnya dengan Tolha al-Jud atau orang yang dermawan. Yang kelima, Tolha dijamin masuk syurga dan ia disebut syahid. Sahabat yang selanjutnya adalah Zubair bin Awam. Apa saja keutamaan beliau? Yang pertama, beliau masuk Islam saat usia 16 tahun dan termasuk generasi awal yang masuk Islam. Yang kedua, beliau adalah orang pertama yang menghunuskan pedangnya di jalan Allah saat ia menduga ada orang musyrik yang hendak berbuat sewenang-wenang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketiga, beliau hijrah ke Madinah dan terlibat dalam perang Badar serta berbagai peristiwa penting lainnya. Yang keempat, beliau menunggang kuda dengan mengenakan sorban kuning yang dinyatakan bahwa para malaikat turun serupa dengan tampilannya. Yang kelima, beliau disebut sebagai tetangga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di surga. Yang keenam, beliau itu dinilai sebagai hawariyun atau pengikut setia. Yang ketujuh, beliau merupakan sosok pembela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sahabat selanjutnya adalah Abdurrahman bin Auf. Apa saja keutamaan beliau? Yang pertama, beliau termasuk kalangan yang masuk Islam lebih dahulu sebelum ada pertemuan di rumah Arqam atau Darul Arqam yang dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, beliau mengharamkan khamr bagi dirinya sendiri pada masa jahiliyah. Yang ketiga, beliau melakukan 2 kali hijrah. Yang keempat, beliau terlibat dalam perang Badar dan seluruh perang lainnya. Yang kelima, beliau terluka dalam perang Uhud sebanyak 21 luka. Yang keenam, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mempersaudarakan dirinya dengan Sa'ad bin Ar-Rabi. Yang ketujuh, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengutus Abdurrahman bersama 700 orang ke Daumatul Jandal yang terjadi pada bulan Sya'ban tahun 6 Hijriah. 8. Beliau termasuk orang yang memberikan fatwa pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. 9. Beliau adalah satu di antara 6 sahabat yang menjadi ahli syurga yang diberitahukan oleh Umar bin Khattab. 10. Pada perang Tabuk, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sempat menunaikan 1 rakaat salat subuh dengan mengikut di belakangnya. Beliau sebagai satu-satunya sahabat yang secara meyakinkan menunaikan salat yang demikian ini. 11. Beliau itu sosok yang rendah hati dan rajin sedekah. Sahabat selanjutnya adalah Sa'ad bin Abi Waqqas. Apa saja keutamaan beliau? Pertama, beliau termasuk golongan yang lebih dahulu masuk Islam. Sa'ad masuk Islam ketika berusia 19 tahun. Kedua, beliau terlibat dalam perang Badar dan Uhud. Ia termasuk kalangan yang bertahan pada perang Uhud. Ketiga, beliau hijrah ke Madinah sebelum kedatangan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Keempat, beliau adalah orang pertama yang melesakkan anak panah di jalan Allah. Ia dikenal sebagai ahli memanah yang jitu. Kelima, beliau adalah Farisul Islam atau penunggang kuda yang piawai. Beliau mengikuti perang penaklukan Irak, memimpin pasukan melawan Persia, menjadi komandan pasukan perang Qadisiyah, lalu diangkat menjadi gubernur Kufah di masa Utsman. 6. Beliau adalah salah satu dari 6 orang yang dipilih oleh Umar untuk mengadakan musyawarah penetapan khalifah pengganti Umar. 7. Beliau itu dikenal mustajab doanya. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah mendoakannya, "Ya Allah, kabulkanlah doa Sa'ad ketika ia berdoa kepadamu." Hadis riwayat Tirmizi. 8.
Beliau tidak mengikuti perselisihan yang terjadi pada berbagai pihak setelah terbunuhnya Utsman, dan menyuruh keluarganya untuk tidak memberitahukan kepadanya tentang apapun yang terjadi di antara pihak-pihak yang terlibat dalam perselisihan sampai umat Islam sepakat pada satu imam. Sahabat selanjutnya adalah Sa'id bin Zaid. Apa saja keutamaan beliau? Pertama, beliau termasuk yang masuk Islam terdahulu sebelum Umar bin Khattab. Ia masuk Islam sebelum Rasulullah SAW mengadakan pertemuan di Darul Arqam dan sebelum beliau menyampaikan dakwah di dalamnya. Istrinya, Fatimah binti Khattab juga masuk Islam bersamanya. Kedua, beliau termasuk yang mengikuti awal hijrah ke Madinah. Rasulullah SAW mempersaudarakan antara Sa'id bin Zaid dengan Rafi bin Malik Az-Zarqi. Yang ketiga, beliau tidak pernah absen dari semua peristiwa penting dan peperangan bersama Rasulullah SAW kecuali Perang Badar. Sebabnya, ia dan Ubaidillah pergi ke Syam untuk menelisik berita. Kemudian keduanya kembali ke Madinah bertepatan dengan terjadinya Perang Badar. Oleh karena itu, tetap diberi bagian oleh Rasulullah SAW beserta upah bagi keduanya. Dengan demikian, keduanya dianggap seakan-akan turut serta dalam Perang Badar. Keempat, beliau menjadi sosok yang doanya terkabul. Kelima, beliau adalah salah satu dari 10 generasi sahabat Nabi yang dijamin masuk syurga dan ia meriwayatkan sendiri hadis tersebut. Sahabat selanjutnya adalah Abu Ubaidah bin Jarrah. Apa saja keutamaan beliau? Pertama, beliau termasuk generasi pertama yang masuk Islam. Ia masuk Islam sebelum pertemuan di Darul Arqam. 2. Beliau turut berhijrah ke Habasyah, tetapi beliau tidak lama tinggal di sana. 3. Saat di Madinah, Rasulullah SAW mempersaudarakan Abu Ubaidah dengan Sa'ad bin Mu'adz, menurut versi lain dengan Muhammad bin Maslamah. 4. Saat berusia 41 tahun, beliau terlibat dalam Perang Badar. Ia juga mengikuti Perang Uhud. Kelima, beliau tidak pernah absen dalam peperangan penting lainnya bersama Rasulullah SAW, dan Abu Ubaidah juga termasuk kalangan yang menghimpun atau hafal Al-Quran. 6. Beliau sangat rendah hati dan berakhlak baik. 7. Beliau adalah utusan yang terpercaya. 8. Beliau wafat lantaran penyakit taun yang mewabah di Syam, dikenal dengan wabah Amwas. Penyakitnya dikenal dengan penyakit pes, menyebar pada tahun 17 Hijriah. Itulah beberapa keutamaan dari 10 sahabat yang dijamin masuk syurga. Semoga kita semua bisa mengikuti akhlak dan perilaku mereka. Dan semoga kelak kita bisa bertetangga dengan mereka dan juga Rasulullah SAW di syurga. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.